4.5 Buku Tunai Runcit Tujuan Penyediaan Buku Tunai Runcit 1. Penggunaan cek sebagai alat pembayaran merupakan satu amalan yang digalakkan dalam perniagaan. 2. Namun, tidak semua jenis perbelanjaan yang sesuai dibayar menggunakan cek. 3. Hal ini demikian kerana perbelanjaan perniagaan yang melibatkan amount yang kecil seperti belanja pos dan setem alat tulis, tambang dan pelbagai belanja lain yang tidak praktikal untuk dibayar dengan cek kerana lebih rumit dan memakan masa. Tempat oleh itu, tunai runcit perlu disediakan untuk menjelaskan pembayaran yang melibatkan amount yang kecil. 5. Segala urus niaga yang melibatkan tunai runcit akan direkodkan dalam buku tunai runcit. 6. Dalam erti kata yang lain, Buku tunai runcit merupakan lejar yang merekodkan perbelanjaan yang melibatkan pembayaran amount yang kecil dan kerap berlaku serta tidak sesuai dibayar dengan cek. Tujuan penggunaan buku tunai runcit Mengurangkan catatan belanja yang kecil amountnya dan sering berlaku dalam buku tunai. Mengelakkan pembayaran menggunakan cek bagi perbelanjaan yang amountnya kecil kerana merumitkan dan tidak praktikal membolehkan pengkhususan tugas dilakukan untuk merekodkan urus niaga dan mengawal pembayaran tunai runcit. Sistem panjar runcit 1. Sistem yang digunakan untuk mengendalikan dana tunai runcit dikenal sebagai sistem panjar runcit. 2. Menurut sistem ini, juruan runcit perlulah membuat anggaran tunai yang diperlukan bagi menjelaskan semua belanja kecil dalam suatu tempoh tertentu seperti seminggu atau sebulan. Tiga, ketua juruang akan mengeluarkan sekeping cek berdasarkan anggaran yang dibuat oleh juruang runcit. Empat, cek tersebut akan ditunaikan dan wangnya akan disimpan dalam peti tunai runcit. Lima, juruang runcit akan merekodkan penerimaan wang itu dalam buku tunai runcit. Enam, penerimaan wang daripada ketua juruang perlu direkodkan oleh juruang runcit dalam jurnal am. Tujuh, apabila juruang runcit membuat sebarang pembayaran, Baucar tunai runcit perlu diisi dengan perbelanjaan yang telah dibuat dan dikepilkan bersama-sama dokumen-dokumen sokongan seperti riset dan slip daftar tunai Sembilan Pada akhir tempoh tertentu, Ketua Juruang akan memeriksa semua baucar bayaran beserta dokumen yang berkaitan Sepuluh Hal ini dilakukan bagi memastikan semua dokumen yang berkaitan adalah selaras dengan rekod dalam buku tunai runcit Sebelas Setelah segalanya sempurna, cek akan dikeluarkan untuk membayar balik jumlah tunai yang dibelanjakan itu. 12. Membayar balik wang yang telah dibelanjakan dikenal sebagai rekopmen. Perekodan buku tunai runcit berdasarkan pernyataan urus niaga. Rujuk contoh di muka surat 90 dan 91. Pengimbangan buku tunai runcit. 1. Pada setiap hujung bulan semua lajur analisis bayaran akan dihitung dengan menjumlahkan setiap pembayaran yang telah dibuat. 2. Jumlah yang diperoleh akan dipos ke lejar am yang berkaitan. 3. Cara mengimbangkan buku tunai runci. A. Jumlahkan kedua-dua lajur penerimaan debit dan pembayaran kredit. Jumlah yang lebih besar ditulis di bahagian jumlah kedua-dua belah. B. Hitung perbezaan antara jumlah penerimaan debit dan jumlah pembayaran, kredit, dan ditulis baki HB. C. Bawa baki HB ke bawah di sebelah bertentangan dengan menulis baki BB. Merekodkan rekodmen. 1. Menurut sistem panjar, dana tunai runcit sentiasa bermula dengan jumlah dana tunai runcit yang sama pada permulaan setiap tempoh yang ditetapkan. 2. Jumlah tunai runcit yang direkod berdasarkan baki akhir tunai runcit. Rujuk contoh di muka surat 92.